jam 8 malam. Garis panduan baru agar proses pemberhentian pekerja dijalankan secara lebih sensitif. Jaminan penolong Setiausaha Agung NTUC, jumlah pekerjaan dan kerja kosong tidak akan berkurangan. Usaha ditingkatkan agar kes COVID-19 di kalangan pengunjung ke pulau-pulau lepas pantai Singapura tidak naik mendadak. Salam sejahtera. Notis pemberhentian kerja yang lebih lama jika boleh dan kehadiran kaki tangan sumber manusia HR atau pihak kesatuan semasa proses memberhentikan pekerja yang merupakan sebahagian garis panduan bagi proses pemberhentian pekerja yang harus dipatuhi pihak syarikat. Jika tidak, pihak syarikat boleh dikenakan tindakan seperti langkah menggantung pas kerja.